Dalam video ini, kita akan lakukan latihan berhubung dengan garis lari dan garis serenjang. Jadi, anda ada garis lari, garis serenjang, dan juga garis yang tidak selari ataupun tidak serenjang. Jika anda tidak tahu, garis lari tidak pernah bersilang. Biar saya lukiskan paksi untuk kita jadikan sebagai contoh. Ini ialah paksi X dan ini ialah paksi Y. Jika saya lukiskan satu garis berwarna ungu begini, garis lari akan kelihatan seperti ini. Ianya bukanlah garis yang sama, tetapi ia mempunyai lereng yang sama. Jika garis ini berubah kedudukan dalam jumlah tertentu, maka perubahan yang sama akan berlaku untuk garis di bawah. Dan sebab inilah garis-garis ini tidak bersilang. Jadi, garis-garis ini mempunyai lereng yang sama. Garis selari mempunyai lereng yang sama, manakala garis serenjang pula adalah berbeza. Katakan ini ialah satu garis. Garis yang serenjang akan bersilang dengan garis ini pada sudut yang betul, iaitu pada sudut 90 darjah. Ingat ya, bersilang pada sudut 90 darjah. Sebagai contoh, katakan lereng garis kuning ini ialah M. Maka, garis oren, iaitu garis serenjang, mempunyai lereng negatif 1 per M. Lerengnya akan menjadi negatif songsang antara satu sama lain. Berbekalkan maklumat ini, kita akan tentukan jika garis-garis berikut adalah selari atau serenjang atau bukan kedua-duanya. Baiklah, satu garis melalui titik 4, negatif 3 dan negatif 8, 0. Satu lagi garis melalui titik negatif 1, negatif 1 dan negatif 2, 6. Mari kita tentukan lereng garis ini. Kita mulakan dengan garis pertama. Untuk garis pertama, saya namakan lereng 1. Lereng 1 adalah bersamaan dengan negatif 3 tolak 0 per 4 tolak negatif 8. Ini bersamaan negatif 3 per, ini adalah sama dengan 4 tambah 8 jadi negatif 3 per 12. Iaitu bersamaan dengan negatif 1 per 4. Ingat, kita bahagikan pengangka dan penyebut dengan 3. Ini adalah lereng garis pertama. Seterusnya, lereng garis kedua pula ialah negatif 1 tolak 6 per negatif 1 tolak negatif 2 bersamaan dengan negatif 1 tolak negatif 6 ialah negatif 7 dan negatif 1 tambah negatif 2 iaitu 1. Maka lereng ini ialah negatif 7. Di sini lereng-lereng ini tidak sama. Maka ianya bukan garis lari mahupun ianya adalah negatif songsang. Jadi, garis-garis ini tidak selari ataupun serenjang. Ianya akan bersilang tetapi bukan pada sudut 90 darjah. Mari kita lakukan contoh yang lain. Kita ada satu garis yang melalui titik-titik tertentu dan kita akan lihat nilai lereng mereka. Apakah lereng untuk garis pertama berwarna hijau? Baiklah, lereng untuk garis ini ialah negatif 2 tolak 14 per 1 tolak negatif 3. Jadi negatif 2 tolak 14 ialah negatif 16. 1 tolak negatif 3 ialah 4. Jadi lereng pertama ialah negatif 4. Untuk lereng garis kedua pula, kita ambil nilai 5 tolak negatif 3 per negatif 2 tolak 0.
Ini bersamaan 5 tolak negatif 3 sama dengan 5 tambah 3, jawapannya 8. Kemudian, negatif 2 tolak 0 ialah negatif 2 bersamaan dengan negatif 4. Maka dengan itu, garis-garis ini adalah selari kerana mereka mempunyai lereng yang sama. Saya mahu anda cari titik-titik ini melalui graf dan sahkan bahawa ianya adalah garis lari. Mari kita lakukan contoh yang seterusnya. Sebagai peringatan, ini adalah latihan untuk mencari nilai lereng. Baiklah, lereng pertama bersilang melalui titik-titik ini jadi 3 tolak negatif 3 per 3 tolak negatif 6. Ini sama dengan 3 tambah 3 iaitu 6 per 3 tambah 6 iaitu 9. Jadi lereng untuk garis pertama ialah 2 per 3. Mari kita lihat lereng garis kedua pula. Kita ambil nilai negatif 8. Negatif 8 tolak 4 per 2 tolak negatif 6. Maka negatif 8 tolak 4 ialah negatif 12. 2 tolak negatif 6 ialah 8. Jadi negatif 12 per 8, dan apabila kita bahagikan pengangka dan penyebut dengan 4, jawapannya ialah negatif 3 per 2. Perhati, ini ialah negatif songsang. Jika saya ambil negatif 1 per 2 per 3, ini bersamaan dengan negatif 1 darab 3 per 2. Maka jawapannya ialah negatif 3 per 2. Dan di sini kita boleh lihat bahawa ianya adalah negatif songsang antara satu sama lain. Jadi, kedua-dua garis ini adalah garis serenjang. Saya galakkan anda cari persamaan untuk garis-garis ini. Plotkan di atas graf dan sahkan ianya adalah garis serenjang. Mari kita buat contoh yang lain. Cari persamaan untuk garis yang serenjang kepada garis ini yang melalui titik 2.8. Jadi menggunakan maklumat yang diberikan, jika garis itu adalah serenjang, lerengnya pasti adalah negatif songsang kepada 2/5. Maka lerengnya, iaitu negatif songsang kepada 2/5, iaitu persamaan garis yang kita perlu tentukan akan menjadi negatif songsang. Jadi ia adalah 5/2 dan bernilai positif berbanding negatif. Maka ini ialah nilai negatif songsang kepada negatif 2/5. Tanda negatif akan menjadi positif dan kita songsangkan 2/5 menjadi 5/2, dan inilah nilai lerengnya. Kini kita akan gunakan bentuk titik lereng yang melalui titik ini. Maka ianya adalah y tolak 8, iaitu nilai yang berada di atas garisan, bersamaan lereng 5/2 darab x tolak 2, iaitu nilai x apabila y bersamaan dengan 8. Inilah persamaan garis dalam bentuk titik lereng. Kita akan gunakan sedikit manipulasi algebra di mana y tolak 8 bersamaan dengan 5/2 x tolak 5. Dan kita pindahkan nilai negatif 8 ke kanan, maka y bersamaan 5/2 x. Tambahkan 8 kepada negatif 5, maka positif 3, dan ianya sudah selesai.